Pemimpin PAS mohon maaf kepada Syahrezan Johan kerana fitnah. Ahli Perniagaan buat pendedahan baharu, dakwa Kitingan mohon Occupation Permit. Kitingan tegaskan dirinya kini tumpu kepada rakyat dan PRN selepas 5 jam di soal siasat. SPRM sahkan siasatan akaun bank luar negara PM Anwar selesai sejak 2022. Adun Manjoy ingatkan Guan Eng tidak politikan cadangan Ketua Polis Kelantan. Dan Thanos Nafi terlibat sindiket KLIA ugut saman Malaysia kini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi Petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Adun Sungai Ramau Syafiingah dari PAS membuat permohonan maaf secara terbuka kepada Ahli Parlimen Bangi Syahrezan Johan Berhubung hantaran Facebook pada Oktober 2022 mendakwa pemimpin DAP itu menyokong ideologi komunis. Dalam satu hantaran pagi ini yang dipertua PAS kawasan Bangi itu mengakui kenyataan dikeluarkan beliau ketika PRU15 yang lalu sepenuhnya tidak benar, tidak berasas dan secara keseluruhannya tidak mempunyai sebarang merit. Kenyataan beliau tiga tahun lalu mendakwa Syahrizan bukan seorang Muslim yang jujur dan taat beragama serta menyokong ideologi komunis. Beliau juga berjanji untuk menarik balik sepenuhnya kenyataan-kenyataan tersebut tanpa syarat. Syafi'i pada masa sama berkata beliau akan mengambil tanggungjawab penuh terhadap tindakan-tindakannya dan secara komited untuk memastikan bahawa beliau akan bertindak dengan lebih berhati-hati, hormat dan berintegriti pada masa hadapan. Ahli perniagaan Albert Tay sering tampil dengan pendedahan baru yang mengejutkan. Kali ini dia mendakwa timbalan Ketua Menteri Satu Sabah, rangkap Presiden Parti Solidariti Tanah Air Kustar, Jeffrey Kitingan, memohon occupation permit bagi lesen kuari selama 30 tahun membabitkan kawasan seluas 80 hektar di hutan simpan Pulau Banggi. Laporan Malaysia kini permohonan itu dibuat melalui sepucuk surat bertarikh 6 Disember 2022 yang dikeluarkan oleh Kementerian di bawah seliaan kitingan ditandatangani sendiri oleh Presiden Star itu dan dialamatkan kepada Ketua Menteri Sabah Haji Jinor. Katanya, kawasan yang dipohon Hutan simpan Pulau Banggi diklasifikasikan sebagai hutan simpan kelas 1, hutan simpan yang dilindungi sepenuhnya di mana pemuliharaan dan perlindungan terhadap spesies dan habitatnya diutamakan bertujuan untuk melindungi biodiversiti hutan asal dan ekosistemnya daripada sebarang gangguan atau aktiviti yang merosakkan. Dia berkata kitingan dalam surat itu turut meminta sokongan serta pertimbangan Haji Ji terhadap permohonan tersebut. Surat bertarikh 12 Disember 2022 itu turut memuatkan arahan tulisan tangan Haji Ji yang berbunyi sila teliti, tiada halangan jika teratur, ditujukan kepada setia usaha hasil bumi Sabah. Sementara itu, selepas lima jam dirakam keterangan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Jeffrey Kitingan berkata dirinya kini menumpukan kepada rakyat dan pilihan raya negeri akan datang. Bercakap kepada Malaysia kini, Kitingan tiba di pejabat SPRM Kota Kinabalu sekitar jam 5.30 petang semalam dan keluar kira-kira jam 11 malam. Beliau mengesahkan proses memberi kenyataan telah selesai namun enggan mengulas lanjut dengan alasan ia mungkin menjadi sebahagian daripada siasatan. Setiap usaha sulitnya, Rizal Johari Uto turut dipanggil untuk disoal siasat secara berasingan selama hampir 3 jam. Kehadiran kitingan di SPRM berlaku sehari selepas Ahli Perniagaan Albert T mendedahkan video terbarunya melalui Malaysia Kini. Dalam video itu, T mendakwa ia membayar RM1.78 juta kepada Kitingan berkaitan lesen penerokaan perlombongan yang dibatalkan. Hasil siasatan Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung dakwaan terhadap Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim yang memiliki 20 akaun bank luar negara termasuk di Israel mendapati tiada sebarang bukti atau keterangan yang boleh dikaitkan. SPRM dalam satu kenyataan berkata pihaknya mengambil maklum mengenai kandungan yang tular di aplikasi TikTok. Berhubung dakwaan itu seperti yang disebut dalam satu sidang parlimen pada 2013, SPRM ingin menegaskan bahawa siasatan terhadap dakwaan tersebut telah dijalankan oleh badan pencegah rasuah BPR pada tahun 1999. Hasil siasatan mendapati tiada sebarang bukti atau keterangan yang boleh mengaitkan beliau dengan kesalahan jenayah rasuah atau salah guna kuasa pada ketika itu. SPRM memberitahu penjelasan mengenai hasil siasatan tersebut turut dinyatakan dalam akuan bersumpah oleh bekas pengarah siasatan BPR ketika itu iaitu Abdul Razak Idris pada 2009. Kritikan terhadap kenyataan kata polis Kelantan berhubung isu rogol statutory disifatkan sebagai tidak menyelesaikan masalah. Sebaliknya, tumpuan perlu diberikan kepada usaha pembangunan sahsiah dan langkah pencegahan yang lebih menyeluruh. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Manjoy, Muhammad Hafiz Sabri berkata, kenyataan itu perlu dilihat dari kapasiti seorang pemimpin keselamatan yang bertanggungjawab menjaga masyarakat daripada keruntuhan akhlak, bukan dihukum dengan persepsi sempit. Beliau yang juga timbalan Ketua Pemuda PAS Malaysia menegaskan pandangan dikemukakan oleh Ketua Polis Kelantan Muhammad Yusof Mamat harus difahami sebagai satu usaha pencegahan, bukan sebagai hukuman kepada mangsa. Katanya, polis bukan sekadar menguatkuasakan undang-undang Bahkan, mereka menggalas tanggungjawab besar untuk mencegah kerosakan masyarakat. Ujarnya, Lim Guan Eng sepatutnya berterima kasih kepada Ketua Polis Kelantan kerana mengkaji dan berusaha membantras isu jenayah dengan cara yang lebih produktif. Tegas Muhammad Hafiz, janganlah ia dipolitikkan sehingga mesej pencegahan yang penting ini tenggelam dalam polemik sempit. Seorang yang mendakwa dirinya sebagai Thanos tetapi menafikan terlibat dengan sebarang sindiket mengugut untuk menyaman Malaysia kini susulan penyiaran laporan berkaitan kegiatan rasuah di pintu masuk negara. Dalam notis tuntutan yang dihantar melalui tetuan Hamzan Daisa and Associates minggu lepas, dia mendakwa portal ini menyiarkan laporan berunsur fitnah terhadap Thanos. Laporan-laporan itu menurut Hamsan Daiza and Associate menyebabkan anak guam mereka mengalami kerosakan reputasi dan menyebabkan ancaman padanya. Selain itu, katanya, fitnah itu juga tersebar meluas di pelbagai platform media sosial oleh pengguna maya menyebabkan dia mendapat kecaman awam. Peguam Thanos juga berkata maklumat dipaparkan Malaysia kini tiada asas dan diterbitkan dengan niat memalukan dan merosakkan reputasi anak guam mereka. Malaysia kini pada 22 Jun lalu mendedahkan kewujudan satu lagi sindiket DKLIA yang dinamakan Phantom Travels, pengembara hantu yang membolehkan pegawai kerajaan melancong ke luar negara tanpa rekod imigresen. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.